بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون صدق الله العظيم wa ma athabakum yawmal taqal jama'an fa bi'iznillah wa liya'lamal mu'minin dan apa yang telah menimpa kamu pada hari bertemu dua kumpulan yakni dua angkatan tentera di medan perang Uhud itu maka adalah ia dengan izin Allah dan dengan tujuan Allah nak melahirkan dengan nyata akan orang-orang yang sebenarnya sebenar beriman ayat ini masih lagi berbicara tentang keadaan selepas perang Uhud. Pengajarannya cukup banyak dan cukup panjang Allah memberi liputan tentang tentang kejadian-kejadian, segoran dan pengajaran iktibar daripada peperangan Uhud. Kerana di dalamnya sungguh uh, berfaedah kepada umat Islam untuk terus berjuang pada masa-masa akan datang. Ayat ni menyatakan Allah Subhanahu ayat sebelum ni menyatakan Allah Subhanahu wa taala amat berkuasa di atas setiap sesuatu. Kekuasaan Allah Subhanahu wa taala tiada batasnya. Allah Subhanahu wa taala boleh memberi kemenangan sedangkan umat Islam berada di rumah boleh. Dihantarnya tenaga gaib, kuasa gaib untuk berperang, manusia rehat. Umat Islam boleh je buat begitu. Mengapa? Kerana Allah Subhanahu wa taala sifatnya qadir. Qadir Maha Kuasa. Tetapi Allah mahu kekuasaan tanpa kemenangan, kekalahan, kekalahan tanpa kuasa gaib lebih baik daripada kemenangan. Itu prinsipnya. Prinsipnya begitu. Kalah tanpa kuasa gaib lebih baik, lebih baik daripada kemenangan. Yang ini kemenangan yang disertai kuasa gaib tidak baik. Tak baik. Kuasa raib penuh di sana. Senjatanya, senjatanya, pedangnya, pedang berperang, tuannya tak ada misalnya. Itu kuasa raib kata-kata. Maka menang. Menang ini tidak baik. Tidak baik. Biar kalah tanpa kuasa raib. Menang kalah adalah dengan izin Allah dinyatakan dalam ayat ini. Allah mengizinkan, mengizinkan untuk mereka kalah. Mengapa Allah mengizinkan untuk kalah? Ada sebab dalaman telah dinyatakan dahulu. Bukannya sebab luaran. Sebab-sebabnya mereka kalah itu, mereka kalah. Hakikatnya mereka, mereka bukan kalah. Mereka tidak menang. Mereka tidak menang sebab punca sebab kekalahan itu dari dalam, bukannya dari luar. Kalau sebab-sebab ke kemenangan musuh itu kerana kekuatan mereka, ya kalah. Islam kalah. Tapi tidak. Mereka lemah dan tetap lemah. Tetapi umat Islam lebih lemah lagi. Kerana mereka, kerana kesalahan-kesalahan, mereka melanggar peraturan-peraturan perang. Katanya di dalam ayat ini, وَمَا أَصَابَكُمْ يَوْمَ الْتَقَ jaman dan apa yang telah menimpa kamu pada hari bertemu dua kumpulan angkatan tentera yang menimpa kamu ialah tidak menang yang menimpa kamu ialah 70 orang dari kalangan kamu syahid di medan perang yang menimpa kamu ialah luka-luka yang balik. Yang yang menimpa kamu ialah kamu balik, kamu balik dan manusia berbelah bagi. Ada di antaranya munafik, ada di antaranya yang kuat iman, ada di antaranya yang serba salah. Jadi semuanya ini menimpa kamu. Yaumal taqal jam'an hari bertemu dua angkatan tentera. Yang ini hari peperangan. Peperangan dalam bahasa Arabnya disebut ma'rakah ma Ma'rakah tu Uhud dia ya, kalau harbun tu harbun perang juga ma'rakah ni medan perang medan perang perang ke tak perang ke maknanya setelah istilah perang mana jadi perang walaupun tak perang namanya ma'rakah tapi kalau sudah berperang berperang itu nama harbun harb jadi di sini yaumal taqal jama'an dalam bahasa biasanya barangkali orang tak tulis begini tak tulis yaumal taqal jama'an dia tulis ma'rakah yaumal ma'rakah hari bertempur hari pertempuran tapi dalam ayat menyebutkan iltaqal jam'an untuk untuk membesarkan membesarkan memang kejadian itu bukan kejadian main-main peperangan uhud bukan main-main iaitu pertempuran iltaqa al jam'an bertemu dua dua kumpulan dua dua angkatan tentera digambarkan seolah-olahnya peperangan itu hidup memang bertemu antara dua pasukan ini Bukan perang mulut saja tidak. Bukan perang psikologi, tidak. Tapi peperangan bertemu antara dua pasukan. Yang menimpa kamu itu Tapi iznillah dengan izin Allah. Allah izin begitu. Sebab kalau Allah tidak izin, Allah akan hantarkan tenaga raib. Allah akan hantarkan pasukan terdiri daripada malaikat. Mesti menang punya. Mesti menang. Allah akan akan tanamkan rasa takut berlipat ganda ke dalam dalam hati musuh maka mereka takkan masuk keluar. Allah akan jadikan mereka ini mati sebelum bertempur. Boleh. Allah Subhanahu wa taala berkuasa. Tapi mahukah ke begitu? Tidak. Peperangan ini sebenarnya mengajar umat Islam supaya mereka berperang dengan iman, bukan mengharapkan subsidi. Jadi bila mengharapkan subsidi matlamat tak jalan, tak sampai kepada matlamat. Jadi kalau begitunya fabi iznillah maka dengan izin Allah. Jangan ada sesetengah orang mengatakan tu ada lupa dah. Tak ada lupa dah. Dulu dia ingat kita dalam peperangan Badar, lepas tu dia biarkan kita kalah, tak ada dah. Orang yang lemah iman akan menjawab begitu. Yang pertama, fabi iznillah wal ya'lamul dan kekalahan dalam peperangan Uhud itu untuk memberitahu orang mukmin wal ya'lamul mu'minin bukan memberitahu dan untuk dan supaya dia yakni Allah mengetahui orang mukmin Allah Subhanahu wa taala memang sudah tahu siapa mukmin siapa munafik siapa kafir tetapi tahu itu tahu batin tahu itu tahu perkara yang tersembunyi Allah mahu tahu juga perkara ini yang sudah terdedah manusia pun tahu dan Allah pun tahu namanya ilmu intisaf ilmu yang sudah terbuka terbuka. Jadi ilmu yang terbuka belum lagi diketahui jika tidak kalah dalam peperangan ini. Kalah dalam peperangan ini barulah tahu yang setia maka mereka rela mati dalam peperangan Uhud ini dan memang pun 70 orang yang terkorban syahid. Allah tahu memang orang mukmin dia menjualkan nyawa, harta benda, jiwa raganya untuk Allah, untuk Allah. Jadi jika tidak kalah, jika tidak kerana kekalahan ini, mungkin tidak ada. Tidak ada bukti yang nyata seumpama ini. Jadi peperangan ini, pertama dengan izin Allah, mereka kalah. Yang keduanya supaya orang mukmin jelas imannya. Jelas diketahui mukmin bukan saja Allah tapi semua orang tahu. Yang pertama, wal ya'lam allazina dan juga dengan tujuan supaya supaya tahu siapa orang munafik itu. Jika tidak mereka duduk bergaul dengan orang mukmin, pun dia orang munafik pun bercampur gaul, jadi tak tahu yang mana satu. Sebab sebab munafik di luar mereka bercakap mereka Islam, lebih Islam daripada orang mukmin kadang-kadang hakikatnya dia munafik. Dalam riwayat menyatakan orang munafik ini bila keluar separuh jalan, mereka diketuai oleh seorang yang bernama Abdullah ibni Ubay ibni Salul. Mereka keluar separuh jalan mereka ajak puak-puak dia membalik. Balik. Alasannya, alasannya dia kata kita tidak dilatih terlebih dahulu nak keluar, keluar perang. Macam mana? Keluar perang ni orang buat latihan dulu. Latihan punya latihan. Kita tak pandai perang. dikata keluar perang ni. Ini tak ada guna punya. Tak ada guna kata Abdullah bin Ubay. Mudah termakan oleh puak-puak dia dengan kempen seumpama ini. Lalu Abdullah bin Ubay membawa satu per tiga ratus orang. Tiga ratus orang bawa balik ke Madinah dengan alasan mereka kita tak pandai perang tak pernah perang. Yang kedua pula, yang kedua pulaknya kita tak tahu nak perang macam mana, bila yang sebenarnya nak perang-perang ni. Istihar pun tidak tiba-tiba mau perang. Jadi jom balik. Jom balik. Bila jom balik ni, dia mudah semangat nak balik ni baliklah dipimpin oleh Abdullah bin Ubay. Bila balik sampai separuh jalan berjumpa dengan Abdullah. Abdullah ni bapak kepada Jabir. Abdullah bin Abdullah bin Haram. Abdullah bin Haram katanya Pasal apa balik Dia kata kita tak tahu tarikh perang sebenarnya bila Pertama, yang keduanya kita tidak dilatih Terlebih dahulu Kita tidak mempunyai kemahiran berperang Jadi macam mana bawa perang Jawab Abdullah bin Haram Keluarlah kata dia Keluar kita akan dapat pahala di akhirat jaminan kalau terkorban syahid pun akhirat kita tidak sia-sia dan kalau tidak pun katanya keluar untuk meramaikan orang musuh melihat bilangan tentera umat Islam yang begini ramai katanya sudah cukup untuk menakutkan mereka apa pun kata Abdullah keluar adalah lebih baik jom keluar perang ke Uhud mereka tak mahu mereka balik juga ke rumah jadi hakikat ini tidak ternyata jika tidak kalah tak nyata siapa munafik siapa mukmin jadi kekalahan yang menipu umat Islam pada hari peperangan Uhud itu li'alamal ladhinanafaqu supaya dengan tujuan nak melahirkan dengan nyata akan orang-orang yang munafik itu jadi nyatalah munafik ini mereka menjawab berbagai-bagai jawapan bagi membenarkan membenarkan keengganan mereka turut bersama dalam peperangan Waqila lahum ta'alau qatilu fi sabilillah Dan orang-orang munafik yang dikatakan kepada mereka Marilah berperang pada jalan Allah Yang ini untuk membela Islam defau ataupun pertahankanlah diri, keluarga dan harta benda Keluar untuk memperhatikan Kalaupun tidak kena mempertahankan agama Allah Maka maka bukan saja untuk mempertahankan ada tujuan lain lagi tujuan mempertahankan keluarga tujuan mempertahankan harta benda tujuan mempertahankan maruah pun dengan perang juga perang juga apa pun keadaan apa pun alasannya perang perang katanya pada kali ini tidak dapat dielakkan lagi untuk mempertahankan diri mempertahankan harta benda mempertahankan keluarga dan yang paling utama sekali bagi orang mukmin ialah mempertahankan agama Allah Qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum mereka menjawab kalaulah kami faham ada peperangan dengan sebenar-benarnya nescaya kami mengikut kamu yakni turut berperang kami tak faham kami tidak diberitahu adanya peperangan yang kami tahunya ijtihad keluar sebab itu kami agak, agak untuk keluar kalau kami tahu peperangan ini memang wujud maka kami keluar satu tafsiran Tafsiran yang kedua, launa alamu kita jika kami mengetahui perang, yakni kami mengetahui kaedah-kaedah berperang, kami dilatih terlebih dahulu, kami mahir menggunakan menggunakan uh, senjata dan sebagainya. Data bagaimana kemudian kami ikut kamu, kami ikut data bagaimana kami ikut ikut maknanya kami tak mau pulang juga nak ikut aja ikut saja munafikin memang bahasa yang diguna guna oleh mereka bahasanya menggambarkan apa yang ada di dalam hati mereka hati dia kata macam mana dia kata laun kita qitalan kalau kami mengerti perang kami mempunyai kemahiran berperang lattaba'nakum nasya kami ikut kami kami tak mau perang juga kami ikut-ikut eh boleh boleh dah nampak dah lattaba'nakum kami ikut kamu yang eh, ikut kamu berperang kamu berperang kami duduk di belakang je ya gitu munafik hum lil kufri yauma idzin aqrabu minhum lil iman mereka pada hari itu Kufur lebih dekat lagi kepada iman cakap-cakap yang seumpama itu itu kalau nak kira jaraknya mereka jarak dengan iman jauh tapi dengan kufurnya dekat-dekat dekat-dekat dengan kufur nak kata kafir pun tidak sebabnya Sebabnya dia masih berada sebelah kakinya di sebelah sini. Jadi kalau begitu iman, iman jauh. Sebab orang yang beriman ini jika mereka memberi kesanggupan, mereka akan buktikan. Mereka akan buktikan kesanggupan mereka. Ini tidak keluar seluruh jalan balik aqrabu minhum lil iman lebih dekat dengan kufur berbanding dengan iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim mereka cakap dengan lidah mereka apa yang tak ada dalam hati mereka dia cakap tu mulut dia cakap hati mereka tidak hati mereka ada peluang balik-balik keluar sekejap aja ada peluang balik cabut sajalah dia kata belah belah saja belah ni mana balik baliklah belah Yaquluna bi'afwahihin ma laisa fi qulubihin Wallahu a'lamu bima yaktumun Allah mengetahui akan apa yang mereka sembunyikan Munafik mereka, mereka rasakan mereka cerdik sangatlah Cara mereka itu Cara nampak dia balik, balik saja Tinggal saja yang mau perang ni Yang nak perang-perang lah dia Kita tak mau balik Tuhan tahu apa yang mereka cakap ini Lidah mereka macam tu, hati mereka tak ada langsung iman Demikianlah kekalahan dalam peperangan Uhud ini melahirkan kumpulan ini. Kumpulan yang disebutnya musuh di dalam selimut. Duri dalam daging. Inilah dia munafik. Jadi adanya puak-puak ini mesti dibersihkan. Kalau tidak kalah tak boleh dibersihkan lagi. Sebab mereka masuk ke dalam. Mereka masuk ke dalam. Mereka mengintai peluang yang ada. Mengaut kekayaan dan sebagainya. Jadi dengan sebab kalah. Senang dibersihkan selepas daripada ini. Sebab daripada ini, tentera Islam yang berperang, mereka berperang dengan penuh keimanan. Tidak mengharapkan kepada kuasa raib. Ini juga hak kuasa raib. Kita pada hari ini pun bila ada apa-apa, ada jenis pagar rumah, pagar rumah. Tak ada apa-apa, tak ada jaga rumah dia. Tapi bila sampai kat rumah, pencuri masuk, dia macam masuk dalam laut. Laut, dia berenang. Mari di mana, tak tahu. Baca apa? Ayat seribu dinar Ayat seribu dina Jangan baca sana Tidak ada ajar lah tu ayat seribu dina Tapi ini khurafat sebenarnya Dan khurafat Pada zaman Dalam peperangan Uhud ini pun Ada suara-suara yang seumpama ini Tapi ditentang hebat oleh Al-Quranul Karim Kerana betul ini khurafat Peperangan maulah berdasarkan kepada iman dan keyakinan Berdasarkan kepada khurafat, kepada kepercayaan-kepercayaan yang kau itu tidak mempunyai tidak boleh menambahkan iman mana boleh melemahkannya Allah tidak izin kemenangan itu berdasarkan kepada kuasa-kuasa lain -kuasa kemudian seterusnya alladzina qalu li ikhwani wallahu subhanahu wa ta'ala